Hai dia di sini. Okey, uh, kembali lagi <tuk> dalam isu PRN Sabah, okey. Uh, baru-baru ini ya eh, sebelum pengumuman calon ya, eh, parti BN eh, dia mengatakan yang beliau mereka tidak akan bersama-sama dengan JRS kerana mereka merasakan JRS ini adalah parti pengkhianat. Ah, itu yang bomokta katalah eh, kalau tak salah saya lah tidak boleh dipercayai. <tuk> why why why? Eh, Jadi, uh, Jadi ya dikatakan ya BN hanya nak bekerjasama dengan a uh, PH saja. Jadi uh, dah bekerjasama dengan PH, BN mau mengatakan yang mereka akan bertanding uh, dalam kerusi yang lebih besar berbanding dengan PH. Jadi terbukti uh, semasa uh, BN mengumumkan uh, calon uh, begitu juga dengan PKR, BN telah mengumumkan 41 calon. Okey, 40 kerusi DUN eh, di Sabah. Wow. Manakala PKR hanya 10. <tuh> jadi eh, sahabat saya ini eh yang balik daripada Sabah ini eh, dia mengatakan yang BN eh hebat. BN hebat tuan-tuan eh kerana BN hanya jadi timbalan perdana menteri saja tapi masih mampu eh, bertanding di 40 kerusi DUN di Sabah dan letak muka-muka baru yang aktif dalam AMNO atau MC atau parti yang bersama BN. BN letak 80% calon baru dan 20% kekalkan calon lama. Wow. Ah, ha, yang ni saya nak ucap tahniah lah eh, kepada BN kerana Uh, Dahlah mereka uh, mau bertanding dalam kerusi yang banyak, 41 kerusi tuan-tuan eh? Dan Bung Mokhtar sendiri mengatakan sebelum pengumuman calon Dia mengatakan uh, muka baru adalah 80%, 20% lagi muka macam dia ha, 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 ha. Kena lah tuan-tuan kan Aku nak jadi uh, uh, ketua menteri kan sebab dia pernah kata dulu Uh, Sapiyah Abdal dah pernah jadi ketua menteri, uh, Haji Ji sudah pernah jadi ketua menteri. Why not me? Why not me? Uh, saya pun nak jadi dalam nak jadi ketua menteri juga. So bagi peluang dekat saya, uh, orang sabar harus beri peluang kepada saya. Cuba saya sekali. <laughs> Dia ingat politik ini. Cuba-cuba. Nah, gila. Agak kritikal. <laughs> agak kritikal. Jadi yang menjadi mainan sekarang ini macam mana? Ah ha, ini sahabat saya lah yang balik daripada Sabah ni. Dia kata, uh, PKR, pemimpin utama adalah Perdana Menteri. Kenapa kita dapat 10? Kenapa kita dapat kursi yang kecil berbanding dengan BN? Eh, padahal kita memimpin negara. Sebab Datuk Seri Ibrahim adalah Perdana Menteri daripada PKR. Okey, Aa, ini yang mereka petikai kan tapi bagi saya senang saja PKR dia tidak ada pengaruh lagi ya eh? dia tidak ada kekuatan untuk you know uh, memenang kerusi yang banyak di Sabah walaupun Perdana Menteri datang daripada PKR maknanya PKR ini uh, dia orang kata apa satu per peribahasa uh, dia tahulah uh, kekuatan dia. Ya. untuk apa kita bertanding semua kerusi? Akhirnya kita kalah anak. dan banyak wang yang akan habis begitu saja. Dan lagipun ya eh, dinamik politik sekarang ini tuan-tuan belum tentu ya eh, parti yang menang kerusi banyak <tuh> boleh menjadi kerajaan. Belum tentu tuan-tuan di Sabah ini di Sabah ya eh, BN sendiri tuan-tuan ya. -tuan, eh. Selepas ini bila dapat result dia akan mencari entiti entiti yang lain untuk mereka membentuk kerajaan. Saya pasti, tuan-tuan, saya pasti. Tapi yang saya selut tu uh, BN <coughs> kerana mereka mempunyai keberanian. Mereka mempunyai keberanian dari segi apa? Kerana mereka berani memilih calon-calon yang baru, muka baru, dan mereka mengenengahkan lima calon muda daripada pemuda. Amno. Ha? Eh, Akmal Saleh ada bagi tahu itu dua orang accountant, satu doktor, dua ahli perniagaan. Okey, eh, dan perasaan nasional maknanya mereka peka eh, dengan situasi politik di Sabah yang mengatakan anak-anak Ad Sabah ini sekarang ini mahukan pembaharuan. Mahukan ahli politik yang baru ya, yang tidak terpalit dengan isu-isu rasuah ahli-ahli politik muda yang boleh membawa aspirasi orang muda yang boleh memberi banyak penekanan kepada hala tuju pengundi muda di Sabah well done BN bagi saya anda terbaik anda terbaik tapi berbalik kepada PKR wow PKR parti reformis eh? ini ini pandangan saya tuan-tuan saya ada hak untuk mengkritik lah. Tak ada masalah apa. Saya bukan yang dibayar. Saya pro bono, tuan-tuan. Menariknya, kerusi PKR, walaupun hanya ada 10, tapi mereka meletakkan calon-calon di luar perjuangan reformasi dan beberapa calon ialah tokoh lompat parti atau barang terpakai. Second hand, tuan-tuan. Second hand. Ha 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 calon yang setia tak nampak ramai ya. Eh. Jenuh ahli PKR hui ya hui, hui wa hui dan menyerang Musa Aman ya, eh, sebagai perasuh nombor satu Sabah. Akhirnya anak Musa Aman, Jamani Hafiz Aman dipilih sebagai calon PKR. <laughs> Itu yang saya kata tadi tu. PKR adalah sebuah parti pati yang sekarang ini dia melihat kepada ya eh, adakah calon-calon ini boleh memenangi kerusi itu. Karena kerusi itu hanya ada 10. Eh. tidak berbaloi kot. Kita nak mencari calon-calon baru. Calon-calon eh, muda yang you know belum tentu eh. ya. bagi saya kalau calon muda itu nak bertanding, dia kena ada kekuatan dulu. Branding dia, kekuatan media sosialnya, rakyat dah tahu dia. Oh, dia ni, dia ni dalam media sosial ni, aku kenal dia. Oh, dia dia bertanding kerusi Inanam. Wah, begitulah. Kan sekarang ni apa yang dibuat oleh Zohran Mandani itu yang terbaiklah 5 tahun, tuan-tuan. 5 -tuan. tahun dia build up dia punya karakter, dia build up dia punya keyakinan, karisma, mission dia. melalui apa? Melalui media sosial, tuan-tuan. <tuh> Jadi apa yang PKR buat bagi saya Mungkin mereka menggunakan teori It's okay <coughs> Kami ada sebuah parti So kami mahu You know calon-calon yang kami ambil ini Boleh memenangkan parti kami Dia ibarat parti yang You know macam pasukan bola sepak lah <coughs> Macam pasukan bola sepak Dia ada pengurusan dia Dia ada ni Dia kata aku nak kena pilih kawan ni Oh dulu hang main mana? Johor lah Boleh boleh masuk Hang main mana? Kedah Mai kan ha, jadi dia pilih yang terbaiklah pada pandangan dia ha, dalam isu ini sama PKR dia memilih you know uh, oh okey dia ni boleh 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 masuk parti aku ni dia akan memulih kemenangan 10 10 ha, straight, straight lah dalam 10 itu walaupun kami <coughs> kami um, tanding sikit dengan parti tetapi dari segi peratus kemenangan itu tinggi It's no point kita bertanding sampai 41 kerusi Tapi royuk semua You know, bukan banyak kerusi Tetapi the quality of the kerusi itu Yang ditandingi oleh orang-orang yang Macam PKR anak lah Macam Jamawi, macam Yamani uh, Dan ada lagi lah calon-calon uh, yang lain <tuh> Jadi uh, Apa yang sahabat saya kata ini uh, 10 kerusi PKR ini eh, ha, sangat berpotensi menang. Kesemuanya kerana undi penyokong GRS mereka dapat. Okey, undi BN pun mereka dapat. Eh, ha, dah tentu keputusan yang akan keluar nanti 10 per 10 sangat cemerlang. Jika tak berjaya, sangat memalukan dan PRU nanti lebih menarik. Hidup PKR. Ha, ini sahabat saya dah. Dia balik sabar. Ya, lah. mungkinlah pencaturannya begitu. Eh, pencaturan begitu. Kalau kita ambil orang ni, dia dulu dia bersama JRS. Dan dia pernah menang dalam tiket JRS. Jadi isunya dia dah boleh menarik eh, penyokong-penyokong JRS. -penyokong Dan uh, dia juga dulu pernah bersama dengan BN. Dia juga ada penyokong BN pada ketika itu. Ah ini mungkin pencaturan-pencaturan yang diambil yang diambil oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai presiden PKR. So, regarding reformasi, regarding uh, prinsip, bagi saya kita tak tepi. Ha, itu mungkin apa yang dipikirkan oleh Datuk Noor Ibrahim. Tuan -tuan. Eh, orang lama, orang lama. <laughs> Daripada kita <coughs> mengambil calon baru yang uh, orang itu pun tak kenal dia. Kan? Uh, jadi orang-orang PKR, orang-orang JRS, -orang menyokong JRS ini mereka akan merasakan Buat apa gundi dia ni? Ambil gundi online. <laughs> Kerana di situ, tempat PKR bertanding itu tuan-tuan, dia tidak ada calon-calon daripada JRS. Tapi penyokong JRS, ada tuan-tuan. Ini yang saya kata, dinamik politik sekarang ini cukup hebat. Cukup hebat. Dan saya ingin melihat, adakah betul eh, percaturan ini? You know, menggunakan kekuatan orang yang Lompat katak ini dia banyak parti dia sebelum ini dan dia ada penyokong di setiap parti yang dia wakili dulu. <tuh> Kita tengok teori ini adakah ia akan berjaya. Ha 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 ha